Kembali. Banjir di Perlis semakin pulih dan cuaca semakin baik selain paras air sedikit surut berbanding malam semalam. Menteri Besar Perlis Datuk Sri Azlan Man berkata kebanyakan kawasan rendah dinaiki air berikutan empangan timah tasuh yang dibuka secara berperingkat selepas melebihi paras bahaya. Ia melibatkan beberapa kawasan baharu termasuk almarhum Kayung dan kampung Kota Keran yang merupakan laluan air menghala ke laut. Beliau ditemui media selepas menyampaikan sumbangan kepada penduduk terjejas banjir di Sekolah Kebangsaan Bintong Kangar. Terdahulu, Datuk Sri Azlan Man turut melakukan lawatan serta beramah mesra dengan penduduk di beberapa pusat pemindahan banjir termasuk Pusat Perpindahan Wang Ulu dan Panggas.